menjelang Liga Hoki Malaysia 2021. Tiga pemain pasukan hoki Terengganu THT yang sebelum ini disahkan positif COVID-19 boleh menyertai kejohanan andai mempunyai surat rasmi daripada Kementerian Kesihatan Malaysia KKM. Perkara itu dimaklumkan Presiden Konfederasi Hoki Malaysia KHM Datuk Subhan Kamal. Menurut Subhan, surat rasmi berkenaan diperlukan bagi membuktikan bahawa mereka telah bebas daripada wabak berkenaan. They must bring a letter from Kementerian Kesihatan Malaysia. Mungkin MSN boleh bantu dari segi aspek tu. Tapi they need to show us a letter. Tak kira lah Faizal Syahri ke, Fitri ke, even top player pun, no, we will not allow. You have to show us a letter. Sebelum ini, tiga pemain THT, Faizal Sa'ari, Shalo Silverius dan Abdul Khalid Hamirin dilapor positif pandemik berkenaan namun tidak menjangkiti pemain dan pegawai lain. Skuad Gergasi Pantai Timur itu telah berada di Stadium Hoki Nasional Bukit Jalil sejak 24 Februari lalu.